Are you ready, Prajwal? Yes. Okay, what is your name? My name is Prajwal Pramukari. Okay. Yes. Okay. Are you ready for Abacus? Yes, sir. Okay. 20. 20. 10. 10. 5. 5. 4. 4. Less 9. Less 9. Answer. 30. Very good. 22. 22. Less 2. Less 2. Add 10. Add 10. Less 20. Less 20. Answer. 10. Very good. 5. 5. 4. 4. Less 2. Less 2. 10. 10. Answer. 17. Absolutely correct again. Okay. 6. 6. 2. 2. 10. 10. Less 7. Less 7. Answer. 11. Okay. 5. 5. 4. 4. Less 2. Less 2. Answer. 7. Very good. 8. 8. Less 2. Less 2. Less 1. Less 1. Add 4. Add 4. Answer. 9. Very good. 5. 5. 3. 3. 1. 1. Less 5. Less 5. Answer. 4. Very good. Absolutely correct again. 7. 7. Less 2. Less 2. Add 10. Add 10. Less 10. Less 10. Answer. 5. Very good. 2. 2. 1. 1. 1. 1. 5. 5. Answer. 9. Very good. 1. 1. 5. 5. 2. 2. 1. 1. Answer. 9. Very good. 1. 1. 7. 7. 1. 1. Less 5. Less 5. Answer. Good. Very good. Absolutely correct. Thank you so much.